Vocabulary. Classification of animals. 1. Category. 2. Nature. 3. Plant. 4. Animal. 5. Insect. 6. Amphibian. 7. Mammal. 8. Reptile. 9. Bird. 10. Fish. 11. Tree. 12. Grass. 13. Flower. 14. Butterfly. 15. Bee. 16. Toad. 17. Frog. 18. Cow. 19. Horse. 20. Human. 21. Snake. 22. Turtle. 23. Crocodile. 24. Eagle. 25. Shark. Vocabulary. Extreme weather. 26. Dust storm. 27. Earthquake. 28. Flood. 29. Forest fire. 30. Hurricane. 31. Lightning. 32. Snowstorm. 33. Thunderstorm. 34. Tornado. 35. Tsunami.